Kementerian Kesihatan menjangkakan kes positif COVID-19 selepas sambutan Aidilfitri meningkat tetapi kebanyakan adalah kategori 1 dan 2. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, KKM telah memperhatikan trend kes COVID-19 untuk tempoh 2 bulan lepas mendapati 99.5% kes adalah kategori 1 dan 2, malah kemasukan kes positif ke hospital dan unit rawatan rapi ICU serta penggunaan bantuan alat pernafasan semakin berkurangan dengan kes kematian juga berkurangan. Dan penggunaan bantuan alat pernafasan semakin berkurangan dan jumlah kes kematian juga berkurangan, iaitu satu angka saja. Sekiranya kita melihat kepada lebihan kematian, iaitu excess mortality pada tahun 2020 dan 6 bulan tahun 2021, excess mortality kita adalah amat rendah kalau kita bandingkan sebelum pandemik. Tan Sri Dr. Nur Hisham terdahulu menyantuni petugas kesihatan di Hospital Putrajaya.